Assalamualaikum. Hari ini Cabi nak tunjukkan resepi makaroni carbonara dan ini adalah bahan-bahannya. Makaroni yang telah direbus, bawang putih dan bawang besar dipotong dadu, sosis, udang, cendawan butang, lada benggala, sos cendawan carbonara Prego, serbuk oregano dan juga susu full cream. Okey, bahan-bahan semua dah siap. Sekarang jom tengok Cabi memasak. Masukkan satu sudu besar margarin. Tumis bawang putih dan bawang besar sehingga naik bau. Masukkan sosis. Masukkan udang. Masukkan sos carbonara cendawan. Masukkan sedikit air. Masukkan satu cawan susu full cream. Masukkan cendawan butang. Dan masukkan satu cube pati ayam untuk perasa. Dan kita boleh masukkan makaroni dan gaul sehingga sebati. Sekarang kita masukkan lada benggala. Dan air sekali boleh masukkan serbuk oregano untuk rasa carbonara kita lebih sedap dan wangi. Okey, dah hampir siap. Boleh padamkan api. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.